So dia kelibat lagi seorang. Eh, Fendi ke? Bukan? Pasal orang. Okay, mata kerabun. Bukan kan? Nak pakai merah. Merah tak senang. Aku tengok belik-belik ke. Okey geng, hari ni mancing dengan Jawa Kakim, seorang lagi player Iskandar geng, kena racun dengan Jawa punca segala-galanya geng. So hari ni ada lagi seorang geng, presiden. Seorang lagi presiden tak datang. Mungkin setengah jam lagi akan sampai. Ni ramai orang geng. So dia bersusun geng. Alright geng, first cast of the day geng. Kita guna lanak geng. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alright geng, first cast of the day geng. Ada bang? Ada? Ay, ada juga bang. Alamak. Dia lewat sikit ada tu. Lewat sikit. Right gang, kita ada buat tutorial kan, buat FG gang. Oh, dekat sikit. Kau kata buat apa yang berbeli, kau jangan tegur tau. Cakap sorang-sorang. Nama pun dah YouTuber. YouTuber. Alright gang, kita buat FG untuk member gang. Oh, kita ada tools. Baik, tools. Standby. Oh, ini cas angkat cas speaker pun jangkat ni. Buat dol. Anak pun kuat lagi dol. Mancing tak? Ha, ya kot. Okay, kita buat konten sikit. Tak tahu. Itu dia Pendi aka the president of the Lone Ranger Fishing. Hari ini eh. Aduh, okey, ucapan Mandy. Ucapan ya. Ucapan kepada Lan. Oh. Rasa on sikit. Moga berjaya. Alright. Oh, ayam. Kau tak tahu dia pakai baju ni yang tu 5 ekor naik tu. Oh. Ingat boleh pakai ulang balik. Mana ah, tahu eh, jangan. Rezeki. Rezeki ada ada. Ha. Itu dia first cast of the day, the president of Lone Ranger Fishing. Okey, biasanya kalau aku duduk standby ni mau 5 ekor naik ni. Yes, ada apa nak ucap? Apa nak ucap? Tak ada lagi. Tak ada lagi. Strike bagi tahu. Relax, relax bang. Ada tu, ada tu. Ui. Kuat tadi itu. Meroket. Hey. Kalau tak lepas tadi itu, terbang. Itu dia. Okey. Alamak, sangkut. Aduh, ingatkan dah strike lagi. Tepat je pernah ketuk dua kali. Okey. Aku datang membantu. Okey, aku datang membantu. Okey.
Tak mungkin. Betul? Oh, right. Adalah. Adikanlah. Alah, tolong. Tolong, ada. Tahan, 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 tahan. Tahan, tahan. Ada. Alah, tolong. Keluar. Ah, kolong, kolong. Ganti-ganti sikit, bang. Kesil lah. Ah, keluar dah. Ah, kolong. Itu ubat dia. Memang kaki kolong lah ikan. Ada kutu ke tara kutu? Mana boleh tara kutu, wey? Paling kotak kepala, kawan. Ayah, ini. Okey. Tengah mari, tengah mari. Oh, sini lebih jauh. Oh, depan sikit je, sikit je. Sikit je. Mesti Kacimon. Berapa lagi? Kacimon Star. Kacimon Star. Kacimon Star. Oh, yo, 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 yo. Kuat no. Ai, ai, ai. Okey, geng. Ada yang mengetuk, geng. Ah, belum lagi, belum lagi, geng. Wow, bagi dia, bagi, bagi, bagi. Bagi lagi. Okey, geng. Okey, strike, geng. Strike. Kali ni strike. Oh, yo. Oh, okay, geng. Oh, oh. Jangan bagi, geng. Tengah, geng. Ah, pam, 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 pam. Nak bagi cam masuk kolong, geng. Kanan, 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 kanan. Ya. Yeah. Strike, geng. Oi, kinci, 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 kinci. Kanan, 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 kanan. Lepas, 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 lepas. Oh, dia. Mantali, mantali. Alhamdulillah, geng. First strike of the day, geng. Ada. Makan, makan, bang. First strike of the day, geng. Bantau, geng. Alhamdulillah. Tengah, geng. Tengah. Tu dia, geng. First cast, first strike. Alhamdulillah, geng. Strike, geng. Selalu strike, geng. Hilang aku hilang, babe. Ha? Oh, ada kena ketuk tu. Belum nak sadung. Ah. Oh, abang ni strike, geng. Tu dia, geng. Strike, strike. Muka senyum sikit, bang. Itu dia. Itu dia. Oh. Kaci. Memang kena rimbat. Okey. Ikan dah mula aktif. Ikan dah mula aktif. Mana aku umpan? Hei, hei. Oh. Sangkut, sangkut, sangkut. Sejuk, teman. Okey. Tu dia kena scam. Macam cepat sangat weh. Roket terus eh. Jangan pindah, jangan pindah, jangan pindah. Tengah kan? Ha, tengah dul. Tengah. Okey, ya, aku ada tu, asal ada tu. Hot dah. Oh, strike tali orang. Ingat ke apa tadi? Mak tu dia. Tu dia. Habis kau tiga serangkai. Dia bilang ketuk ni. Tak ada bang. Ini, ini kau tu PIBG sekolah. Oh, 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 oh. Oh, strike, strike. Oh, strike, strike. Kanan, kanan, kiri, kiri. Kiri, kiri. Oh, dia. Strike,
Strike. Kanan. Kecil bang, kecil je kawan. Kecil. Lari. Undur. Alright, pass. Oh, tu dah. MG. Tarik. Tarik je bang. Okay bang. Oh, dia MG kan. Boom. Terus sejak lah. Kasih laju. Oh dia ada hidup lagi. Ha, saya baik. Ayam strike. Oi, ayam sudah strike. Itu dia betul aku on record. Itu menyaksikan kehebatan ayam menrike. Oh, kanan. Oi, bantal ni. Oh, bantal. Oh dia. Bantal ni. Alamak. Lepas tali. Tali apa tu? Red oil. Oh, bantal. Kasih jet sikit. Pak Cimon. Tu dia, geng. Ayam strike, geng. Kak Cimon. Haji Monster. Hilang badi, weh. Laisen. Tu dia, geng. Strike. Alamak. Relax. Ada tu. Relax. Ada tu.